Bukit Aman sedang menyiasat kemungkinan fahaman jihad militan diterapkan kepada kanak-kanak yang diselamatkan dari rumah amal kendalian Global Ikhwan. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein berkata, siasatan dijalankan susulan terdapat dakwaan penghuni rumah amal terbabit dipertontonkan video berunsur militan. Semalam, Exco Hal Ehwal Agama Islam Selangor, Dr. Muhammad Fahmi Ngah dilapor berkata, fahaman jihad militan dipercayai antara yang diterapkan pada diri kanak-kanak yang diselamatkan dari rumah amal GISBH. Fahaman itu didedahkan dengan menonton video militan pada waktu lapang kanak-kanak berkenaan. Beliau memberitahu maklumat itu antara sumber diperoleh pihaknya daripada PDRM.